Is it the automatic to delete? No. No, they have to pick out. Okay. They pick out the card so that the next 20 person, they bring their own. So yeah. They know. Biar awak buka dia nak tengok. Buka. Dia nak pegang buka. Tanya sikit, tanya sikit. Okay. Okay.